Bila dah tua jadi parti apa pula? Ah, ha, cumanya orang muda jadi tua. Bila dia tua nak jadi parti apa pula? Itu ulasan ringkas Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang mengenai hasrat bekas Ketua Angkatan Bersatu Anak Muda atau Armada, Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman yang mahu menubuhkan parti khusus untuk golongan muda. Bagaimanapun katanya, Ahli Parlimen Muar itu berhak menubuhkan parti baru yang dikatakan khusus untuk golongan muda selagi ia tidak melanggar undang-undang. Kita negara demokrasi, boleh buat parti. Bebas buat parti. Bermakna ikut peraturan dia, tak menyalahi undang-undang, buatlah. Beliau berkata demikian kepada pemberita pada sidang media selepas menerima kunjungan Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz di Kampung Rusila, Marang. Terdahulu, Abdul Hadi yang juga duta khas Perdana Menteri ke Timur Tengah menyerahkan kertas cadangan langkah-langkah yang boleh diambil kerajaan bagi memulihkan ekonomi pasca COVID-19, khususnya melalui peluang kerjasama dengan negara-negara Islam di rantau Timur Tengah. Kertas cadangan yang mengandungi syur dan saranan tersebut diserahkan kepada Tengku Zafrul dalam rangka lawatan rasmi beliau ke Terengganu selama 2 hari.